Sabtu 3 jam lah tadi. Saya nak rehat awal hari. Esok saya main petang, malam night. Nanti malam saya tak play by night. Bila korang tengok, korang main korang pergilah Scream on the go. Ada yang mikrosin? Tak ada geng. Kasih rata baik badut. Cuma rata bani. Cuma gila rata bani. Satu, dua, tiga, kosong, dua. Putarannya, tiga, enam, kosong. Gitu. Ha, tak ada weapon. Piki blinders. Tak pido. Anaklah di bibi sebenarnya. Eh bang, saya ambil pasir sekejap. Tak ada ke lah bibi sebenarnya. Tak ada lah macam tu. Thank you.
Hey! Where are you trying to go? Yo, Allah, tak lepas. Dia tak lepas nak dekat tingkap tu. Aduh, wei. Tak lepas pula. Aduh. Oh, rata commander. Kira rata. Rata jom. Rata. Begitu lagi. Cucu tak sedih ya dalam poti. Ambi. Itu lagi. Terima kasih atas CFC for the share noodle. Sofia Ariana, thank you for the share gang. Yang mana masuk dalam poti. Tak ada orang tunggu aku kan. Oh. What the fish? Kejut lah gila-gila. Bongok tu. Yo Allah. Bagi surprise saya tengah baca komen kot. Ni main dolar lah abang macam ni. Ish. Tancik camper ni. Ish. Haiya. Tancik camper pada share. Tengok dia makan rezeki. Wah. Dia bercuba-cuba eh guys eh. Nak. Dia dengar jump scare saya eh guys eh. Oh ya. Jump scare cok. Mana boleh bah macam gitu. Tak baik bah. Jump scare saya bah. Mana boleh bah macam gitu bah. Betul tak geng? Rata lagi rata. Yang ini lagi hanya masuk yang depan. Lain je dulu guys. Benda dah baik dia dah sini. Ya. Aku tahu dah ya. Kenapa pasal pakcik jual sotong kan. Tak tahu dah kenapa dia jual sotong tu kan. Korang tengok dah pakcik jual sotong. Young blood. Say you want me. I didn't know. I'm touching the money tonight. Yeah, you need me. All of the time. Most skill kah Sane? Kau nak rasa? Adakah? Hai kucing. AM kan? Betul?
Mana dia pergi eh? Oh no, this guy. Oh, terkejut aku. Hai, kotak dia kat luar. Sane, go 10k. Serius tak? Sekali everybody. What the hell? Jordan! Tell me right now, where is he, dude? Where is he, dude? He's coming, where? What is he, dude? Where is he, dude? The smoker, but he's gone. Oh my god. Oh my god. This guy is gone, he's gone. He's smoking, he's not gone there anymore. Your name is Sane, hello. Oh no. Masalah muncul. Hello bro. Where the hell did he go, my friend? Oh. Tujuan turun minggu. Wih, ada orang. Eh, dah berapa satu kit dah ni? Mana bah?
Dah agak dah. Yes. Melontong betul lah budak tu. Begitu saja geng dia bunuh saya.